Saya telah pun menamatkan misi 1000 km pertama, pasal pertama yang bermula daripada kompleks LKIM Genting, Tumpat Kelantan, Pekalan Kubu, Tumpat Kelantan, bermula pada 20 September yang lalu, dan saya telah membuat pendaratan untuk menamatkan pasal pertama sejauh 1000 km di setulang laut pada 17 Oktober yang lalu pada pukul 3 petang, dan disambut oleh pihak apa ni Tuan Paul dan juga pegawai-pegawai kanan dan anggota polis marin wilayah 2, dan saya diberi peluang bermalam di Pulau Ma selama 2 malam sebelum meneruskan perjalanan saya lagi 1000 km untuk memenuhi cabaran di Selat Melaka. Misi saya ialah dayungan Satu Malaysia untuk Gaza. Okay, di sini saya ingin menekankan bahawa tujuan utama saya melakukan dayungan sejauh 2000 km ini adalah untuk menyatakan bantahan saya mewakili rakyat Malaysia terhadap kekejaman rejim Zionis di Israel, di samping untuk meraihkan sambutan Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-57. Melalui program ini saya nak mempromosikan, di mana saya ingin menyatakan bahawa sokan berkayak merupakan satu sokan yang selamat, dan ini telah pun dibuktikan oleh saya sendiri. Ini merupakan siri ketiga saya berkayak, di mana siri pertama saya buat sejauh 700 km daripada Pantai Remis, Jeram, Selangor ke Perlis dan berpatah balik, dan menamatkan dayungan saya di Gua Kerbau, Kuala Yang Kedah, sejauh 700 km. Dan siri kedua dulu saya buat untuk sejauh 2000 km daripada Perlis ke Dangabe, Johor dan berpatah balik selama 61 hari untuk mempromosikan Submarine Police dan MH370. Okey. Tuan kan dari tuan. Tuan. Ayah. Okey, dia boleh pergi ya. Okey. Terima kasih. Thank you.